Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Duty free tu kan. Macam-macam makanan dia. Dan alhamdulillah kita selesai. Ya, check in, bagasi. Semua jemaah dapat zam-zam. Ya. Kemudian beg semua lepas, alhamdulillah. Cuma hand carry tuan-tuan, hand carry banyak tak lepas, sebab hand carry ialah hand carry. Ada yang lepas alhamdulillah, ada yang banyak tak lepas, sebab hand carry tu kena di hand carry kan. Ha, gitulah ayatnya. Jadi untuk hand carry banyak tak lepas. Okey, ini satu dua, insyaallah kita akan terbang daripada sini insyaAllah. Boleh semayang lah? Takhir. InsyaAllah. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Lepas semua? Alhamdulillah. Ha? Duduk di depan. Suruh perempuan pun depan. Ya. Alhamdulillah. Okey, semua faham? Kotak lepas, sama-sama lepas. Alhamdulillah. Tinggal nak datang lagi je. InsyaAllah. Amin. Amin. Ya. So, boleh sembahyang tuan-tuan? Masih lagi ada waktu maghrib ni. Boleh takdim lah. Tak salah. Ya. Masih lagi boleh takdim bagi sembahyang maghrib. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Selesai semua check-in, jemaah pun dah duduk-duduk, maka bolehlah kita solat, ya. Tenang-tenang aja. Kita agak awal juga alhamdulillah, walaupun awal yang penting lepas semua kan. Biar awal tak apa. Ya, daripada grup lain kita antara yang terawal lah. Alhamdulillah. Baskin Robin saya tak perasan dia, baru rasanya tu Baskin Robin. Sebelum ni macam tak ada kan. Okay. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Kita nak pergi sembahyang lah. Apa yang ada kat sini ni? Dunkin. Oh, Dunkin Donut kan. Nak air panas ke cappuccino, ya. Yang tu ada kedai buku. Ini kedai buku ni bertahan betul je dulu ni, subhanallah. Dan Baskin Robbins, ya. Hoi mak, sebiji macam Malaysia tuan-tuan. Sama lah. Okay, insyaAllah. Siapa yang nak nanti boleh datang kan? Nak beli ke apa. So, lelaki sembahyang sana. Dia masih lagi tak banyak buka lagi ni. Kios-kios. Kalau tidak banyak kios ni. Ya. Yeah. Tak banyak pula kios. La ilaha illallah. Kita nak solat. Lepas sembahyang, tenang-tenang. Ya. Yeah. Nak balik lah. Tak ada apa nak kejar lah, ya. Tapi hari ni dijangka kapal terbang full house, ya. Sebab datang hari tu pun penuh, balik ni pun penuh ni. Cuaca makin lama makin sejuk tuan-tuan lah. Memang suka, memang sedap. Busi sejuk memang best. Tapi suara tak tahan tuan-tuan. Rekod tak tahan kadang-kadang, ya. Lepas tu dalam bilik pula sejuk kan, kering. Banyakkan minum air tuan-tuan.
air kena banyak minum. Kalau tidak nanti takut kering, boleh demam tuan-tuan. Untuk seorang lelaki dekat 113. Untuk seorang wanita 112. Ya. Toilet apa semua ada. Senang. InsyaAllah. Okay, jumpa sepanjang dulu.